Okey lah, saya komen sedikit tentang perbezaan antara sains Islam dan sains Barat. Dekat sini apa yang ditulis di sini? Uh, sains Barat tidak meletakkan Tuhan sebagai pemimpin atau pemandu pemikiran. Okey, uh, menolak wahyu sebagai sumber ilmu dan membina sistem nilai sini menganggap segala fenomena alam dapat dijelaskan melalui akal fikiran manusia semata-mata tanpa perlu bimbingan wahyu memperkenalkan dan mempercayai kaedah eksperimen sebagai kaedah ukur kebenaran yang telah bersifat kebendaan dan sekular. Semua penciptaan tercipta secara semula jadi. Uh, uh, secara umumnya, okeylah kita boleh buat uh, perbandingan begini. Namun, uh, mungkin perbandingan yang lebih adil ialah bila kita melihat sains barat. Bila sebut sains barat ni kita maksudkan sains moden, sains moden yang ada pada hari ini lah. Yang yang manfaatnya dan juga kesannya. Kesan positif dan negatifnya amat besar dan tidak dapat dinafikan. Eh. Dia punya manfaat pun tidak dapat kita nafikan. Dari segi perubatan, pengangkutan, ekonomi moden Banyaklah yang kita dah manfaatkan sains barat moden ini. Jadi, sekiranya kita nak mengkritik kita kena mengkritik dengan adil dan dan kita eh, mengkritik dengan adil ni bukan perkara baru eh. Imam Al-Ghazali mengkritik dengan adil kalau kita lihat buku-bukunya dalam kritikan terhadap ilmu falsafah kita lihat bagaimana Imam Al-Ghazali berlaku adil kepada hatta pandangan yang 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 di, dikritiknya itu pandangan yang yang terbalik itu pandangan yang salah pun Imam Al-Ghazali tetap berlaku adil eh. satu kita boleh Uh, satu, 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 satu perkara yang kita boleh uh, Tunjuk apa Kita boleh uh, bangkitkan di sini Di kalangan ahli sains barat modern pun Ada yang mempercayai Tuhan Bukannya semuanya ateist kan? Bukan semua mereka Ahli fizik yang study fizik tu Semua tak mempercayai Tuhan Ada yang mempercayai Tuhan Ada yang uh, a, a, di, Jadi macam mana kita nak square Macam mana kita nak jelaskan Macam mana dia orang boleh percaya Tuhan Tapi sains modern Tapi sains modern Anggap Tuhan tidak wujud Bagaimana satu mereka mungkin tidak apa yang boleh mungkin tanggapan mereka terhadap penyelidikan sains itu ialah semata-mata begini bahawa ini adalah teori-teori yang terhasil menerusi tata kaedah ini okay, tata kaedah saintifik jadi tidak dan tata kaedah saintifik ini tidak memerlukan untuk kita kita masukkan Uh, apa, elemen quote-unquote ketuhanan dalamnya sebab sebab kita nak establish dia punya mechanical cause and effect, dia punya formal cause and effect, eh. dia punya sebab-musabab formal, sebab-musabab suri dan sebab-musabab uh, material uh, maddi eh. uh, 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 apa, sebab-musabab yang bersifat suri dan maddi eh, yang bersifat formal dan material sebab itulah dia topik dia itulah mauduk perbincangan dia kalau kalau kita nak uh, uh, kita nak kita nak jelaskan uh, apa uh, satu sistem hidrolik kan contohnya tapi kita nak kena jelaskan dengan elemen ketuhanan dekat situ macam mana kita nak buat kan? dan adakah dia mencapai tujuan kita nak buat hidrolik itu in the first place nak nak, nak menyelesaikan masalah itu in the first place jadi semata-mata kerana kita tidak menyentuh dimensi ketuhanan dalam teori sains tidak bermakna mesti ya, eh, dalam mak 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 maknanya ini uh, kita meletakkan sifat uh, sifat pada teori sains itu teori yang tidak bertuhan. Sebagai contoh dalam kitab uh, apa uh, Al-Manazir eh, Ibnul Al Haitham dalam Ibnul Haitham nak menjelaskan fenomena optik itu. Dalam dia nak menjelaskan teori optiknya itu. Adakah dia perlu menjelaskan menerusi sifat Allah apa semua? Tentu sekali tidak, kan? Sebab itu tidak apa, me, uh, itu itu bukan tujuan penerokaan bidang ilmu itu. Jadi pada masa yang sama bila kita tak sebut uh, apa bahawa ini semua adalah uh, adalah juga manifestasi ciptaan cip, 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 cip Allah, tak semestinya kita menafikan itu. Itu macam itu dia punya underlying assumption dia punya uh, Maknanya apa dia punya perandaian yang di sebalik kan, eh, teori-teori itu. Jadi perbezaan dekat sini sebenarnya lebih kepada perbezaan pada falsafah sains barat dan falsafah sains Islam. Dia bukan sangat pada sains itu sendiri. Teori itu boleh jadi teori yang sama. Conservation of momentum, conservation of momentum yang sama. Kan? Uh, conservation of energy, conservation of energy yang sama. Tetapi assumption di sebalik teori-teori itu eh, yang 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 boleh menjadi perbezaan kan dan juga interpretation ataupun uh, penafsiran terhadap natijah kepada teori yang tertentu yang kita dapati secara eksperimen itu yang boleh menjadi perbezaan kan. memperkenalkan kaedah eksperimen eksperimen memang me memang <laughs> kalau kita buat eksperimen setiap hari mungkin kita tak buat eksperimen macam eksperimen dalam makmal itu setiap hari tapi kita kan kita buat kereta baru kita cuba-cuba ad kita sentiasa buat eksperimen kita sentiasa menyelesaikan masalah kan, dalam dalam eh, kehidupan harian kita eksperimen ni bukan sesuatu yang perlu diperkenalkan dan dipercayai kaedah eksperimen bahkan yang memperkenalkan dan uh, menganjurkan <laughs> kaedah uji kaji ni uh, secara positif uh, ialah ialah uh, Jabir Ibn Hayyan <laughs> dan juga uh, siapa tu? Ibn haitham juga kan kaedah saintifik kan kaedah saintifik yang kita gunakan pada hari ni kan? uh, basic scientific method yang diasaskan oleh Ibn al jadi kenapa apabila Barat menggunakan kaedah saintifik yang sama kita kata dia sekular dan uh, apa uh, uh, eksperimen mutlak secara mutlak tapi boleh digunakan oleh orang Islam kita tak kata begitu sebab apa sebab yang menjadi perbezaannya tu adalah bukan pada eksperimen itu tapi pada interpretasi dan pada praandaian. basic assumptions jadi perbezaannya adalah pada falsafah sains Barat dan falsafah sains Islam okay nak tahu lebih lanjut Nanti uh, ambil degree di kuis dan ambil subjek Falsafah Sains NBWU 2162. Okay. Okay. Etika dan sumbangan ahli-ahli sains Islam. So, ini dinyatakan contoh-contoh. Kan? Uh, disebut sini Ibn Sina terkenal sebagai perubatan. Namun Ibn Sina sebenarnya, Ibn Sina tu sini tidak terkenal sebagai perubatan. Sebagai, dalam bidang perubatan, Ibn Sina terkenal. Tapi, Ibn Sina terkenal sebagai seorang ahli falsafah. Uh, tapi, kebanyakan uh, doktor ataupun uh, ahli... Uh, ahli ah, tabib para tabib pada zaman dahulu mereka adalah ahli falsafah kan mereka menguasai bidang ilmu falsafah sebab bidang tip itu dah di bawah dari segi klasifikasinya pada waktu itu di bawah bidang ilmu falsafah ah, Ibn Sina mengarang lagi banyak kitab dalam falsafah, dalam mantik, dalam matematik berbanding daripada kitab eh, perubatan lah. Konfitib satunya, kitab perubatan. Um, Al-Razi ah, di sini, ah, kalau biasanya orientalis dia akan, kalau kita kata um, dalam taman Islam tidak ada pertembungan antara agama dan sains. Biasanya orientalist um, orientalis dia akan highlight uh, Al-Razi ataupun Razors ni sebab ada pendapat mengatakan Al-Razi ataupun Razors ni uh, beliau atheist ataupun uh, mulhid uh, tidak percaya akan Tuhan tetapi masih boleh dipersoalkan lah. Dia mungkin ada doktrin ataupun apa yang beliau percaya sebagai akidah tu ada macam ada yang sedikit berbeza ataupun lain daripada uh, mutak, para mutakalim pada zamannya uh, al sunnah wal jamaah uh, namun uh, boleh diperdebatkanlah kan benda ni tapi dia tak simple itu dia bukan dia bukan oh dalam apa dalam tamdid sebenarnya banyak atheist, tapi mereka di surprise oleh uh, ini ini dia, dia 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 ini pengalaman sejarah mereka pengalaman pengalaman sejarah mereka Peristiwa Galileo uh, Giordano Bruno eh, sebab itu pengalaman mereka mereka paksakan pengalaman itu untuk menginterpretasi sejarah Taman Islam tak tak adil eh, tak boleh buat begitu tapi biasalah dia akan dia ambil contoh dan kita tak menafikan di sana ada masalah eh, pertemuan antara golongan falsafa dan Dan eh, sebagainya di situ, di situ ada perbahasannya yang tersendiri kalau nak uh, nak tahu lebih lanjut kita kena buat subjek yang lain lah. Bahkan sebenarnya uh, ilmu kalam itu peranannya amat besar dalam dalam mencetuskan revolusi sains di Eropah. Tapi itu topik lain Itu cerita, cerita dalam uh, topik lain. Uh, kejuruteraan. Okay. Ini semua sebab kita ada masalah. Kita nak menyelesaikan masalah. Dia bukan semestinya dia bidang kejuruteraan macam yang kita fahami hari ini tapi kita ada masalah kehidupan kita nak menyelesaikan masalah carilah jalan untuk menyelesaikan masalah itu kan kita baru sebut tadi Ibnu Haitham Al Biruni Al Biruni ada perdebatan dengan Ibnu Sina itu itu kajian saya PhD um Al Khazin Abu Luwafa al-Buzjani ni adalah guru kepada Al Biruni pernah sekali Al Biruni dan gurunya Al Buzjani ni buat Uh, nak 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 tentukan longitude eh uh, beza longitude antara Bandar Kaf dan ataupun Beroni pada hari ini nama itu dah ditukar sempena, sempena nama Al Biruni dengan Baghdad jadi uh, macam mana dia nak dia nak tentukan itu jadi dia kena buat cerapan langit eh, kedudukan bintang-bintang pada masa yang sama macam mana dia nak tentukan dia buat cerapan pada masa yang sama uh, mana ada internet waktu itu telefon pun tak ada tak ada apa semua kan eh? dia nak guna macam mana dia tetapkan eh dia kata okay, kita buat cerapan pada gerhana bulan gerhana bulan yang orang dah predict akan berlaku so jadi pada masa berlakunya gerhana bulan itu kedua-duanya buat cerapan dan ambil data kemudian mereka jumpa balik dia compare balik data tu sebab pastinya data tu diambil pada masa yang exactly sama sebab sewaktu berlaku gerhana bulan dan gerhana bulan tu boleh dilihat daripada dua bandar itulah pada masa yang sama kan So nampak tak geniusnya macam mana mereka menyelesaikan masalah Macam mana mereka buat kolaborasi dalam penyelidikan Jadi semua ni bukan benda baru Isu-isu semasa berkaitan sains dan teknologi Contoh yang diberi kat sini adalah contoh hukum Sebenarnya isu semasa yang lebih mencabar dan lebih utama sebenarnya bukan masalah hukum hakam ni Masalah hukum hakam ni dia dia macam simptom saja dia pada falsafah sains itu sendiri. Tapi uh, tak saya tak dapat nak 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 ceritakan dengan lebih lanjut di sinilah mungkin uh, pelajar kena start kena kena fikir dia bukan masalah hukum sebab kalau kita hanya uh, bila sebut sains dan teknologi dan isu-isu semasa dan berkaitan dengan Islam terus pada hukum hakam. Uh, apa hukumnya uh, in vitro? Apa hukumnya gini? Apa hukumnya itu? Kita kalau kalau kita buat begitu kan kita hanya merespon sentiasa merespon kepada isu yang akan sentiasa datang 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 dan akan tak berkesudahan kan dan dia akan makin lama makin banyak kan kalau hari ini kita kena deal dengan 8 isu baru satu hari kan 10 tahun lagi kita kena hadapi 800 isu baru satu hari lepas tu kita kena hadapi 8000 isu yang baru setiap hari setiap hari ada satu isu baru atau ada bidang baru kita memang tak akan kita tak akan kita tak akan habis kan dan dia dia isunya dia punya sebab kita tak fokus pada akarnya bukan saya nak kata tak perlu uh, tak perlu deal dengan isu-isu ni tapi kita kena pergi pada akar ni sebagaimana ulama zaman-zaman Imam Ghazali dia bila dia nak meleraikan apa uh, permasalahan dalam falsafah dia pergi pada akarnya dia bukan pergi pada isu-isu yang yang tepi-tepi kan yang yang tapi ialah masyarakat dia akan nampak benda ni dia nak sebab ini benda yang dia boleh nampak kan benda yang persenyawaan in vitro derma organ boleh atau tidak so tu benda tu terus nampak dia terus nampak ni isu ni tu jadi ini yang lebih mudah untuk orang awam faham dan bila kita ada keputusan terhadap isu-isu tu nanti nampak macam okey apa jawatan kuasa fatwa ni buat buat kerjalah kan nampak begitu tapi dia ada isu yang mendasar isu ada falsafah di sebalik sains moden itu kalau kita tak tangani aspek falsafah itu, maka kita akan tak menang tangan dengan isu-isu yang akan pelbagai. Ini pun sebenarnya dah lama dah ni. Nampak ni 2003. In vitro ni dah berada daripada tahun 70-an. 2003 baru kita ada keputusan gini. 2003, 2000, 2017 dah ada kemampuan untuk genetic manipulation untuk untuk uh, uh, ni untuk manusia nak kena keluar fatwa juga ke kan uh, walaupun benda tu masih lagi uh, ini kan tapi uh, masih lagi dia tidak diamalkan lagi lah kecuali pernah dibuat di China dan uh, tapi uh, ap, uh, apa falsafah di sebalik uh, DNA dan manipulation uh, genetic manipulation itu yang perlu di, di ditanyakan kan? aspect uh, aspect andaian tadi dan aspek pandangan alam uh, world view yang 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 akan mempengaruhi uh, pendidikan dan penerokaan dan penyelidikan sains dan teknologi. Wallahu alam. So itu adalah isu itu lebih isu-isu semasa yang lebih besar dan lebih universal sifatnya yang perlu kita tangani. Mesti ada orang di kalangan kita yang mampu membahaskan dan menangani isu-isu itu pada peringkat akarnya. Wallahu alam.